Okay, so last week hari Jumaat petang kamu dah tengok video-video sketch graph tak? Okay tak tengok video tu? Boleh faham ke? Boleh, Madam. Boleh? Maksudnya kalau saya terus bagi soalan untuk jawab lukis graph boleh tak? Allah. Tak boleh. Tak boleh. boleh. Kurang yakin. Tak boleh. Kurang kena tengok praktis lagi. Okay, saya bagi basic graph punya PDF ni dekat Telegram kan. Nanti saya akan upload juga dekat Google Classroom. Tapi saya rasa dekat GC tu saya upload yang dah siap jawapan dah. So saya rasa maybe kamu praktis dulu, nanti saya akan upload yang dah siap semua. Kita ada banyak sebenarnya kalau tengok dekat basic graph ni. Berapalah page dia saya tak ingat. Tengok jap. Ada 43 page dan tengok page yang terakhir ni adalah graf yang ke-214. So kita ada lebih kurang 200 graf yang cover 9 jenis function yang kamu kena tahu lukis lah. Okay, so let me go through the basic shape of each function dahulu. Lepas tu baru kita tengok macam mana kita nak lukis each of the function. Sebenarnya ramai lagi yang belum masuk ni, sama ada line tak okay ataupun tertidur, betul tak? Tak apalah, hopefully diorang akan tengok video ni. Last week punya video pun saya tak bagi lagi. Aduh, nantilah. Hopefully by esok saya boleh upload. Okay, now let's look at the basic graph. Basic graph yang pertama adalah constant function. So constant ni bila dia tak ada x lah kan, y sama dengan k ataupun x sama dengan k. So let's say kalau y sama dengan k, k ni merujuk kepada nilai of y tersebut lah. For example, kalau kita ada, gunakan warna hitam. Contohlah kalau y sama dengan 8, so kita kata 8 tu berada di kawasan atas ni kan. So nanti dapatlah lukis straight line macam ni. Y sama dengan 8. Kalau y sama dengan negatif 3, so negatif 3 bawah kan. So dia akan jadi dekat kawasan sini lah. Where y is equals to negative 3. So kalau constant ni dia either horizontal ataupun vertical. Kalau vertical tu function kita adalah x sama dengan k lah. So either positive k ataupun negative k. Negative k dekat kawasan negatif. So ini yang paling simple lah. Okay. Sambil saya ajar bentuk graph, sambil tu kita akan tengok juga domain dan juga apa lagi kita tu, range. The domain and range of a function by using graphical method. So graphical method maksudnya kita dah lukis, lepas kita lukis baru kita tengok dia punya domain dan juga range dia. So if we look here, domain untuk this graph, y sama dengan k. So domain of f, kita akan refer kepada x-axis. Dan range pula kita akan refer kepada y-axis. Okay, apa yang kita nak refer? Okay, now. Domain saya kata refer the x-axis. So kamu tengok di sepanjang x-axis tersebut, so along this x-axis, ada tak bentuk graph? So if we look here, daripada negative infinity until infinity, kita ada this line. Line ni kita punya graph lah. So di sepanjang real number ini kita ada graph. So that means our domain here will be negative infinity until infinity. Okay, so that one is for domain. Now, cuba tengok kalau kat sini pula kan, bila x sama dengan k. Tadi saya kata kita tengok along the x-axis. So along the x-axis kat sini tak ada graph. Sini pun tak ada graph kan, bawah pun tak ada graph. Graph yang ada dekat mana? Di sepanjang, di kawasan x sama dengan k sahaja. So for this domain, untuk x equals to k, domain kita apa? Domain kita adalah k sahaja. Okay, so far domain okay tak? Okay, madam. Boleh? Okay, madam. Good. Now kita tengok range. So range kita akan refer sepanjang y-axis. Okay, y-axis yang tegak ni kan. So untuk y sama dengan k, di sepanjang y-axis ni, kita akan tengok daripada bawah lah. Kalau range kita, bukan, domain kita akan tengok daripada kiri ke kanan. Kalau range kita akan tengok daripada bawah ke atas. So daripada bawah ni tak ada graph pun. Untuk negative infinity punya side dia tak ada graph.
Graf kita ada dekat mana? Dekat kawasan ini sahaja. So that means kita punya range adalah K sahaja. Sebabnya graf kita dekat this line sahaja, this point sahaja kan. Kalau untuk X sama dengan K, so kita tengok dari sepanjang negative infinity until infinity here. So from negative infinity ada graf, sampailah infinity. So that means our range here will be negative infinity until infinity. So sebenarnya cari graf untuk cari domain dan range untuk graphical method lagi senang lah kalau kamu dah tahu bentuk dia. Kalau tak tahu bentuk, lagi senang kita guna algebraic method. Okay, this one is for constant. Next kita tengok pula linear function. Okay, so untuk linear function ni, kalau function kita adalah fx equals to x ataupun y sama dengan x, so kita tahu graf untuk y sama dengan x. Bila x sama dengan 1, y sama dengan 1. X sama dengan 2, y sama dengan 2. X sama dengan 3, y sama dengan 3. So kat sini contohlah sini 1, sini pun 1 kan. Sini 2, sini pun 2. So dia bergerak selari lah. So that means here, graf kita akan start daripada negative infinity kat sini sampailah infinity here. Dia akan condong macam ni. So kalau negative x pula, dia akan start negatif di kawasan negative infinity ni, dia akan start daripada atas. So dia menurun ke bawah lah. So daripada atas dia turun ke bawah macam tu. So that one is for linear function kan. So what do you think will be the domain and range untuk these two function? So domain tadi kita tengok this one kan. Sepanjang x-axis untuk both function. So what will be the domain untuk y sama dengan x dan y sama dengan negative x? Ada siapa-siapa tahu? Negative infinity until infinity. Betul? Kita dapat negative infinity until infinity. So for both function sebenarnya domain dia adalah sama. Okay. How about range? Adakah dia benda yang sama? Sama. Berbeza. Sama, betul? Kan? Sama. Sama. So kita akan tulis negative infinity until infinity juga. Selain tulis negative infinity until infinity ni, boleh juga kalau kamu tulis dia sebagai R lah. R tu maksudnya kita represent real number. Okay. So this one untuk constant dengan linear. Next, kita pergi kepada quadratic function. Quadratic ni yang senyum ataupun masam ni lah. Okay. So for quadratic function, kita ada dua jenis, either x square ataupun negative x square. So selalu nak tahu dia masam ataupun dia senyum, kita akan refer kepada coefficient of x square ni lah. So kalau dia positif, dia akan senyum. Kalau dia negatif, dia akan masam. Okay, so ini adalah basic shape dia. Okay, now what will be the domain for x square and negative x square? All real number. All real number, betul. Saya buat R teruslah. Okay. Okay, now what will be the range for x square sahaja? If you refer to this graph, rasa-rasanya apa dia punya range here? Ada siapa-siapa nak teka tak? 0, positive infinity. 0 until positive infinity. Okay, kenapa 0 until positive infinity? Okay, betul tu Rafika. Kita tengok dekat sini kan. Bahagian bawah negative of x ni tak ada graf langsung. Okay, graf kita bermula daripada kosong sehinggalah positive infinity. So kita punya range will be close bracket for 0 until positive infinity. So kalau dia memang touch the value of 0 kan, kita akan letak close bracket lah. Kalau dia tak touch, kita akan buat open bracket. Selalunya kalau kita buat open bracket tu bila dia merujuk kepada apa kita panggil tu? Asymptote. Asymptote nanti saya akan beritahu macam mana. And what will be the range pula untuk negative x square? Negative x square ni kalau kita nampak dekat kawasan negative x sahaja kan? So apa kita nak tulis sebagai range dia? 0, negative infinity. 0 negative infinity. Betul tu. Tapi dia terbalik. Sebab apa terbalik? Dia macam ni. Sebab dia kena start daripada negative infinity dahulu.
So dia akan buat daripada negative infinity until 0. So kita akan tulis dia sebagai negative infinity until 0. Okay. Now kita pergi kepada apa lagi ya? Okay. Kita tengok basic shape untuk absolute value pula. Oh ya, Hana nak tanya apa? Madam, dia memang measure dari bawah ke madam? Betul. Dia measure daripada bawah. Kita kena measure daripada nilai yang paling kecil kepada nilai yang paling besar. So negative infinity tu adalah yang paling kecil lah sebenarnya. Okay ke? Okay madam, thank you. Alright. Okay. Next kita pergi dekat absolute value. Okay, sepatutnya kita kena pergi dekat cubic sebab lepas quadratic cubic kan. Tapi sebab modulus ataupun absolute value ni shape dia lebih kurang macam quadratic, cuma dia tajam. Sebab dia sebenarnya adalah linear yang terbahagi kepada dua kan. Kalau tengok kat sini, X sebenarnya kita ada positive of X dan negative of X. So dia gabunglah positive of X dengan negative of X punya shape dapat bentuk V ni. Okay, for this absolute value, domain kita sebenarnya dia akan jadi benda yang sama je macam quadratic here, kan? Domain untuk modulus ni adalah all real numbers for both shapes lah. Tapi dia punya range untuk yang positif punya modulus ni, yang ni negatif dia dekat luar so dia akan jadi terbalik macam ni lah. So dia adalah apa tadi? Kosong. Kosong until infinity. Yang negative of modulus X pula dia adalah negative infinity until 0. Okay. So far 4 shape ni okay? Okay madam. Okay, madam. Okay. Next kita pergi kepada cubic pula. Okay. So untuk cubic dia ada 3 dia basicnya adalah bentuk S macam ni lah. Tapi dia ada 3 jenis S shape sebenarnya. Sebab kalau cubic ni ada possibility dia hanya ada satu X intercept. Kalau X intercept bersatu macam ni lah. Dia boleh jadi ada, kat bawah ni. 2 X intercept dan juga 3 X intercept. Kalau yang apa tadi? Kuadratik dia boleh ada 2 je lah. 1 ataupun lagi 1 kalau dia ke bawah sikit. So kita akan nampak bentuk dia macam ni. Okay, tapi sebab kuadratik dia punya shape kekal macam tu je. Kalau cubic ni dia akan jadi macam ni Kalau 1 like this, kalau 2 dia naik sikit, kalau 3 dia jadi macam ni. So kita kena tahu bezakan lah. So macam mana nak identify shape of cubic ni? From negative, kalau dia positive cubic, daripada kawasan negatif ni, negative of X ni, maksudnya this side lah, dia akan mula daripada bawah. Daripada bawah, so dekat dia punya X intercept tu, dia akan tukar arah ke atas. Kalau kuadratik, selalunya daripada sini dia akan terus ke bawah kan. Tapi kalau cubic, dia akan, ini adalah kita panggil inflection point lah. Inflection point dia akan tukar arah dia ke atas. So kalau tengok kat sini, negative of X cube, di kawasan negative X ni, instead of dia mula daripada bawah, dia akan mula daripada atas. So sebab tu dia negative X cube lah. So daripada atas, and then nanti dia tukar arah, dia terus menjunam ke bawah. So itu adalah bentuk untuk cubic function. Okay, kalau tengok kat sini, if we have 2 root ataupun 2 zeros ke apa kan, maksudnya dia akan ada 2 intersection of X intercept, kita panggil X intercept kita akan ada 2. So kalau A positif, maksud A positif tu contohlah koefisien kepada X cube. Okay, kalau yang A positif ni sebenarnya dia menunjuk kepada koefisien of X cube. So kalau kita punya X cube tu positif cubic, so macam tadi jugalah daripada negatif ni daripada bawah, dan ending dia mesti dekat atas. So nampaklah beza dia macam mana kan. Okay, tu tadi kita tengok dia punya jenis shape macam mana. Now kita tengok dia punya domain dan juga range. What do you think will be the domain and range for these 2 shape? Dia lebih kurang macam linear punya, betul tak? Sebab linear beza dia macam ni.
Kalau cubic dia dia ada curve dia lah. So the domain and range will be Negative infinity. Positive until positive infinity, betul. So negative infinity until positive infinity untuk both domain dan juga range. And here pun sama, ataupun boleh jugalah tulis sebagai all real numbers. So semua jenis cubic function dia akan sentiasa all real numbers. So saya tulis R teruslah. Okay, sebab apa? Benda ni dia boleh panjang lagi ke bawah, ini boleh naik lagi ke atas lah. Okay, so dia tak akan stop kat situ sebenarnya, dia boleh lagi panjang. So okay, sama juga dengan bawah ni. Domain dengan range dia pun akan sentiasa all real numbers lah untuk both shape. So this one untuk cubic. Now kita move kepada reciprocal ataupun rational ataupun selalu kita nampak dia sebagai fraction seperti inilah. Okay, so kalau basic shape untuk reciprocal ni, kalau dia positif 1/x, so dia akan berada di kuadran 1 dan 3. Okay, kalau dia negative of 1/x, dia akan berada di kuadran 2 dan 4. So sebab kita kena ingatlah 1, 2, 3, 4 ni kan kuadran 1, 2, 3, 4. So kalau positif kita ambil 1, 3. Kalau negatif dia dekat 2, 4. Okay, if we look at this curve, shape ini dia tidak sentuh kita punya x-axis dan y-axis. Okay, bila dia tak sentuh, kita panggil dia sebagai asymptote. Semua orang pernah dengar ke asymptote tu apa? Tak pernah. Tak pernah kan? Tak pernah. Okay, asymptote ni sebenarnya dia adalah satu line yang graf tu tak akan cross. So macam mana kita nak identify asymptote sebenarnya untuk graf reciprocal macam ni? Okay, we know that denominator untuk reciprocal, denominator tak boleh kosong. So daripada denominator ni, dari situlah kita identify dia punya asymptote. So kalau tengok kat sini untuk reciprocal dia ada dua asymptote lah. X asymptote, this one will be X asymptote sebab dia menegak dan Y asymptote sebab dia melintang. Okay, so for example this one, kita punya X asymptote, terus X asymptote will be X equals to 0. Kenapa X equal to 0? Sebab denominator kita tak boleh kosong. Okay, so itu dia punya asymptote lah. So nanti kita kena lukis dia punya dot dot dot. So dot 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 dia kat sini. So here adalah line yang graf kita tak boleh cross. Kalau untuk Y asymptote, okay, Y asymptote kita akan refer kepada number yang berada di luar fraction tersebut. So for example here, dia adalah 1/x plus kosong. Kan? So kat sini tak ada apa-apa nilai. Dia adalah 0. So that is Y. Kita punya Y asymptote will be Y sama dengan kosong. So maksudnya this line lah. Y equals to 0. Okay. So kita punya graf ni, dia tak akan sentuh X sama dengan kosong dan Y sama dengan kosong. Sama juga dengan ni lah, negative 1/x dengan 1/, ni. Dia punya asymptote dia adalah itu. So here, the domain and range will be all real numbers sebab dia all real numbers sebenarnya. Kecuali the line X equals to 0. Selalunya kita akan tulis dia sebagai negative infinity until 0, open, union dengan 0 until infinity. Sama juga dengan range lah, negative infinity until 0, union dengan 0 until infinity. So kat sini dia merujuk kepada dia tak sentuh pun nilai kosong tapi dia boleh menghampiri 0 tersebut lah. Okay ke? Boleh faham ke? Nanti kita tengok dia punya jenis. Ya, ada soalan ke? Tulis ni dulu. So far okay, tak ada masalah, boleh faham. This one contoh yang dia punya asymptote dia adalah kosong kan. Now, saya tunjuk yang contoh macam ni pula. Okay. So let's say kita terjumpa fraction dia macam ni. This one is also reciprocal.
Tapi atas dengan bawah ada X. So bila atas dengan bawah dia punya apa kita panggil tu, the highest power are the same. Contoh kat sini X kita kuasa 1, bawah ni pun X kuasa 1. Kita kena perform long division. Long division ni sebenarnya kita akan belajar dekat chapter 6 tapi saya tunjuk dululah. So macam mana kita nak perform long division tu? Atas ini akan berada di dalam pembahagi ni. So AX plus B will be divided by CX plus D. So nanti bila kita dah buat long division macam ni, contoh kalau kita ada 4/2, kalau dalam bentuk long division dia akan jadi 4/2 kan. So kita tahu 2 darab 2 akan dapat 4, so tak ada remainder. So ini contoh buat long division lah. Tapi nanti kita akan belajar bila dia ada unknown X ni macam mana kita nak perform long division tu. Okay, so let's say bila kita dah perform this long division, kita end up dapat this value. Okay, kalau kita end up dapat this value, so ini sebenarnya sama pattern dengan yang atas ni. Saya tukar dia punya kawasan lah. Saya jadikan dia sebagai, terbalikkan dia. B over CX plus D plus A. Dan ini pula adalah negative of B over CX plus D plus A. Okay, tadi saya kata kita nak identify asymptote, kita refer kepada denominator dan juga yang di luar fraction ini kan. So maksudnya ini akan beri kita value untuk this asymptote. So kalau lihat kat sini macam mana dapat negatif D over C, sebabnya kita gunakan yang CX plus D ni sama dengan kosong. So kita akan write CX plus D equals to 0. So we have X equals to negative D over C. So ini merujuk kepada X asymptote. Okay, kalau Y asymptote pula kita akan terus refer yang sini lah. Kenapa value ini adalah Y asymptote? Contoh ini adalah value of Y kan. Let's say kita buat apa Y sama dengan negatif 1 per X tambah 3. Contohlah kalau kita tengok kat sini X asymptote akan jadi kosong, Y asymptote akan jadi 3. So kenapa ini adalah Y asymptote? Kalau kita let, bukan let, bukan tulis lah. If Y is equals to 3, sini 3 kan. Nanti dia akan jadi 3 sama dengan negatif 1 per X tambah 3. So kita boleh potong kan. Sebab dia boleh jadi 3 tolak 3 akan dapat kosong. So nanti kita ada negatif 1 over X equals to 0. Negatif 1 over X tak boleh sama dengan kosong. Sebab nanti kalau kita pindahkan, X darab 0 akan dapat 0. So tak dapat cari value of X lah. So that is why this value adalah kita punya Y asymptote. Okay. Mana? So this one is, apa kita panggilnya? Not logic je lah. So dia tak boleh jadi macam ni lah. So A ini merujuk kepada kita punya Y asymptote. So dia akan jadi macam this line. So kita punya graph tak akan sentuh Y sama dengan A dan dia tak akan sentuh the line X sama dengan negative D over C. Okay, and from here kita boleh tahu dia punya domain dan juga range will be, dua-dua ni adalah benda yang sama, saya tulis kat tengah-tengah je So domain dan range mereka adalah negative infinity until, mana sini? From negative infinity and then they stop dekat X equals to negative D over C. So negative D over C dia akan jadi open. Union, graf kita sambung balik sebelum negative D over C sampailah infinity. So negative D over C until infinity. Sekejap, saya padam dulu yang sini. Sebab kebetulan dia punya tu adalah benda yang sama. Okay. Same goes to the range. Range kita daripada bawah kan. From negative infinity sebenarnya kita ada graph. So from negative infinity, graph kita stop dekat Y sama dengan A. So negative infinity until A open. Union with
0 until infinity. So far okay ke benda ni? Boleh faham ke? Saya padam ni. Macam liquid paper pula. Boleh, Madam. Okay Okay. So this one adalah cara identify domain dengan range dia. Okay, next kita go to shape yang ke berapa dah ni? Ni shape yang ke berapa? 5, yang ke 7. Okay, so shape yang ke 7 ini adalah square root function. Okay, kalau square root selalu orang panggil dia sebagai shooting star punya shape lah. Sebabnya dia macam roket apa ni? Macam apa orang kata shooting star. Tak, saya pun tak tahu kenapa orang kata shooting star. Mungkin sebab macam meteor tu kot. So this one will be the shape for square root. Kita ada 4 tempat lah. So either dia berada di positive quadrant ini ataupun di kawasan kuadran yang keempat ataupun kuadran yang kedua ataupun kuadran yang ketiga. So macam mana kita nak identify dia? Saya bagi hint lah. We know that inside square root can only be a positive value. Kan? So dia boleh kosong juga. So from there kita boleh identify dia punya domain. So kita gunakan x more than or equals to 0. So since x more than equal to 0, so sebenarnya graf kita daripada kosong sampailah positive infinity macam ni. So dia punya domain seperti yang atas tadi lah. From 0, 0 will be close until infinity. Okay. This one will be the domain. How about the range? Bawah ni tak ada graf kan? So graf kita start daripada y sama dengan kosong until infinity juga. Sebab benda ni boleh naik. So dia akan jadi 0 until infinity as well. Okay. This one pula, kita tahu graf kita adalah negatif. So kalau negatif dekat luar square root, kita akan reflect dekat x-axis ni. So dia akan ke bawah lah. So from there and then domain kita tahu benda yang sama lah. It will be yang dalam ni more than or equals to 0. So graf kita pun memang daripada positive infinity positive of x punya kawasan sahaja. So the domain will be 0 until infinity. Tetapi range kita dekat kawasan negative of x kan. So negative infinity dia stop dekat 0. So we write negative infinity until 0. Okay. So okay ke untuk dua atas ni? Okay. Ya, Madam. Okay. Okay. Kita tengok yang bawah ni. Okay, yang bawah ni let's say kalau kamu tak tahu kan, dia ni nak shift. Dia ni yang apa ni? Yang ke atas ni ke ataupun yang bawah ni ke ataupun yang kawasan sini. So kita refer kepada dalam square root. So we know negative of x should be more than or equals to 0. And bila kita pindahkan negative, so dia punya inequality pun berubah kan. So dia akan jadi x less than or equals to 0. And this will be our shape lah. Kalau luar square root tu positif, so dia dekat atas. Kalau luar square root tu negatif, dia dekat kawasan bawah. So kita hafal dia macam tu lah. Domain apa Oh, negative infinity until 0. Then the range will be 0 until infinity. And for this part pula, domain dia adalah negative infinity until 0. And the range pun benda yang sama. Negative infinity until 0. Negative infinity ni dia open bracket. Saya buat open bracket tak tadi? Kan betul. Ini je. Okay. Okay, domain dengan range senang je sebenarnya. 7, 8, 9. Okay, kita lagi dua function. So function yang benda yang baru sebenarnya adalah exponential function. So graph of exponent ni macam mana? Okay, graph of exponent ni dia akan start daripada menghampiri kosong. Daripada negative infinity ni adalah menghampiri kosong. Sampai dalam positive infinity dia akan menjauhi kita punya axis tu lah. So kat sini saya kadang-kadang saya tak hafal bentuk dia juga sebenarnya. Tapi cara saya hafal nak tahu shape dia dekat mana kan. Saya cuba masukkan nilai
negative of x ni adalah nilai yang paling kecil. Contohlah saya masukkan e of negative 100. So kita try dalam calculator, e of negative 100 ni value dia apa? Dapat tak nilai Contoh e of negative 100. Kita dapat 3.72 tapi 10 to the power of negative 44 kan. So dia adalah value of 0.0000 something. So kalau kita nampak value dia adalah 0.0000 something tu, so maksudnya dia akan dekat dengan 0 ni lah. Dengan x-axis ni lah. So kalau kita cuba masukkan positive of 100, sebenarnya kita akan dapat value yang besar. Times 10 to the power of 43. Kamu boleh nampak ke? Tapi kamu boleh guna calculator kan? So bila kita nampak dia punya value tu terlampau besar, kita tahulah dia akan menjauhi kita punya x-axis macam tu. So tu trik saya untuk tengok shape of exponent ni lah. And exponent ni dia hanya ada satu asymptote sahaja, which is apa kita panggil ni? Y asymptote. So Y asymptote ni macam tadilah, kita akan identify dia kalau dia ada value dekat belakang ni. So for here dia sebenarnya adalah e of x plus 0. So this 0 ni adalah kita punya Y asymptote. Sama juga dengan this part lah. So let's say if we have e of negative x plus 3. So graph kita nanti positive 3 ni will be our asymptote. So dia akan naik ke atas ni. Okay, so dia akan jadi macam ni. Lepas tu graph kita akan naik atas macam tu lah. Okay, so here the domain will be all real numbers untuk kedua-dua shape. Tetapi range kita akan refer kepada asymptote ni lah. So sini adalah y sama dengan kosong kan. So it will be 0 until infinity. Okay. Lepas tu apa lagi Okay, this one untuk yang e of x dengan exponent of negative x. The other one will be negative of exponent. Okay, so negative of exponent dia akan flip, bukan flip. Dia akan apa kita panggil tu, reflect. Reflect dekat kita punya y-axis. So domain akan sama, all real numbers. Kalau exponent dia sentiasa all real numbers lah domain dia. Tapi range dia kita tengok graph tu. So here will be negative infinity until 0. Negative infinity until 0. Open. Okay. So far okay. And last one. Last one kita tengok graph apa ya. Logarithm. Okay. Log ni untuk graph log kita selalunya akan sketch graph of ln. Sebab log ni sebenarnya log ni sebenarnya bukan log. Ln is actually our opposite ataupun inverse kepada exponent. Okay, so macam mana nak cari inverse nanti saya tunjuklah. So kita tahu exponent pasangan dia adalah ln kan. So kat sini kita akan selalu sketch graph untuk ln lah. Kalau macam saya, kalau dapat log of ax macam ni, saya akan cuba ubah dia kepada ln supaya senang nak tahu shape dia macam mana. Sebab tak perlulah hafal graph of log. Kita just hafal satu graph je, graph of ln. So everything yang log base something tu, kita ubah dia kepada ln lah. So kalau ln of x, kita tahu x ni dalam ln, function dalam bracket of ln tu, dia mestilah positif dan dia tak boleh kosong. So dalam ini, it should be x more than 0. So based on here, kita boleh identify dia punya, apa kita panggil tu? Domain. So inilah kawasan domain dia. Kalau this one pula, kita gunakan negative x more than 0 kan? So kita akan dapat x less than 0. So that is why graph kita tu dekat kawasan sini. Okay, so tadi saya kata ln ni dia opposite kepada exponent. So tadi exponent, domain adalah all real numbers. So kalau kita punya ln ni terbalik, range of ln akan jadi all real numbers. So dia akan ada di sepanjang y-axis ni lah value dia. So range will be all real numbers. Domain kita akan refer kepada yang this one lah. So it will be
0 until infinity. And here will be negative infinity until 0. So line dot merah tu merujuk kepada dia punya asymptote lah. Okay. And here negative of line, range benda yang sama, all real numbers. Dia punya domain will be, apa ni ya? 0 until infinity. And here pun negative infinity until 0. Mungkin ada yang tanya macam mana dapat negative 1 dengan 1 ni? So here sebenarnya kita nampak kat sini, kita boleh cari dengan cara, ini adalah dia punya x-intercept. X-intercept kita akan dapat daripada y sama dengan kosong. So nanti, saya terlupa pula nak beritahu. Kalau kita nak cari x-intercept, kita akan let y sama dengan kosong. Kalau kita nak cari y-intercept, intercept tu merujuk kepada value yang berada di line y tersebut lah. So kita akan let x equals to 0. So if you refer to this graph kan, nak tahu apa value ni, ini adalah kita punya x-intercept. So kita akan let y sama dengan kosong. So bila kita let y sama dengan kosong, for example ln x equals to 0. And then kita nak hilangkan ln, so dia akan, ataupun kita pindahkan ln ke sebelah, dia jadi exponent. So x will be equals to exponent of 0 and exponent of 0 is 1. So sebab tu dekat sini kita dapat 1 lah. Okay. So all these are the domain and codomain pula. Domain dan juga range untuk all types of graph. So okay. Kita baru belajar basic dia je tapi belum tengok lagi dia punya shape dia macam mana. Setakatnya kamu tengok video sketching graph tu kan, kamu rasa graph mana yang paling susah? Ini saya rasa senang je ni. Reciprocal. Reciprocal. Okay, betul. Ramai yang confuse dengan reciprocal juga. Kuadratik okey tak? Okay. Kuadratik okey kot kan? Senyum dengan masam sahaja. Dan semua orang okey ke nak cari dia punya minimum dengan maksimum ataupun nak completing the square? Yang ni linear ni saya rasa saya serahkan kepada kamu untuk lukis lah sebab dia paling senang sebenarnya. Kan saya bagi contoh kat sini lah, kalau sini y sama dengan 7. 7 kat mana? 7 dekat atas. So the graph will be here lah. So ini adalah y sama dengan 7. So kalau y sama dengan negatif 3, negatif 3 kat bawah. So dia dekat bawah. So this one adalah yang paling basic lah sebenarnya. So nanti domain dengan range kamu boleh tengok sendiri. Ini pula graf untuk x sama dengan 5. So here is our 5 contohnya. And here will be our negative 10. Okay. Now, how about linear function 5x tambah 3? So, saya ajar teknik shifting untuk lukis graf ni supaya kamu tahulah kalau dia tambah 3 dia ke mana. Kalau dia tolak dia ke mana. Okay. For example untuk linear ni, plus 3 ni kita tahu dia merujuk kepada kita punya, apa kita panggil tu? Y-intercept. Kan? So, plus 3 ni sebenarnya dia akan naik ke atas. Kalau minus 3, maksudnya dia akan turun bawah. So, apa yang naik atas turun bawah? Asalnya graf kita macam ni. Okay? So kalau plus 3, dia akan naik dekat kawasan sini. So this time daripada kosong ni, dia akan beralih kepada 3 lah. Kalau dia negatif, contohlah 5x minus 3, so dia akan turun bawah ni. So this will be the shape of 5x plus 3. So 5 kat depan ni sebenarnya adalah dia punya gradient. Sama ada dia makin condong macam ni, ataupun dia makin landai sikit lah. So itu kita tak kisah pun, yang penting kita nak tengok shape tu betul ataupun tidak. Sebabnya untuk jenis-jenis graf ni, hanya ada 3 markah sahaja untuk kamu sketch graf tu apa. Okay, so okay, kat sini apa tadi saya cakap? Mana dah jawapan saya?
So for example here 5x plus 3 kan. So positive of x dia daripada bawah ni dia naik atas. So dia akan jadi macam ni. Y sama dengan 5x plus 3. So here will be our 3. Kan 3 dapat dengan cara, this one is our y asymptote. Bukan, y intercept. Y intercept bila x sama dengan kosong. So ni terus kosong, tambah 3 dapatlah 3. So nak tahu value ni apa, kamu let y ni sama dengan kosong. So kita akan dapat negatif, berapa ya? Negatif 3 over 5. Ke negatif 5 over 3? Oh, negatif 3 over 5. Okay, and the domain will be all real numbers. Kalau this one pula, sebab dia negatif, so dia akan start daripada sini lah. Tapi dia ada plus 8, so it will be up here. So contohnya this one will be 8. And then here, bila when y equals to 0, kita ada apa ni? Negative 8 sama dengan negative 3 over 4x. So our x will be 32 bahagi 3. Berapa lah ya? Biar dalam bentuk ni je lah. 32 bahagi 3. So here is 32 over 3. And the domain and range will be all real numbers. Okay. So saya rasa yang basic shape ni kamu boleh try dulu untuk linear. Now tengok yang kuadratik dululah. Okay. Okay. Kuadratik kalau dekat luar dia macam tadi, dia berada di luar kita punya square tu, dia akan shift ke atas ataupun ke bawah. So for example plus 5. So plus 5 maksudnya dia akan jadi dekat atas ni. So here will be our 5. Okay. Kalau x square minus 1 sebab dia senyum. So senyum tapi dia negative 1. So negative 1 dekat bawah. So this will be our shape. So here is negative 1. Dan nanti bolehlah nak tahu ini apa, kita factorize sahajalah. So here if we factorize dapat positive 1 dengan negative 1 kan. So dapatlah sini negative 1, sini 1. Okay. Bila kita buat untuk graphical math, untuk sketching graph chapter 5 ni, jalan kira dia tak tengok pun. Dia hanya nak tengok bentuk kamu tu betul ataupun tidak. Dan x-intercept, y-intercept kamu tu betul ataupun tidak. Itu je lah dia punya markah. Markah jalan kerja tak ada pun. Okay. Okay, now, kejap. What will be the domain and range untuk graph ini? X square plus 5. X square plus 5. Apa kita punya domain ya? Negative infinity. Negative infinity. Betul, negative infinity to infinity. So saya tulis sebagai R sahaja. And range dia apa? 5 infinity. 5 until infinity, betul. So 5 until infinity. And here domain will be all real numbers juga. Tetapi range kita negative 1 ni lah. Sebab dia start daripada negative 1 until infinity. So it will be negative 1 until infinity. Oh, sorry. Here should be 5 close bracket. Okay. And here negative 5x square plus 6. Plus 6 dia dekat atas. Negative of x square dia masam. So this will be the shape. So sini adalah 6. And from here kita nampak domain will be all real numbers. Dan range daripada negative infinity dia stop dekat 6 sahaja. So dia akan jadi negative infinity until 6. So for negative x square minus 8, negative 8 maksudnya dia dekat bawah. So negative x square dia masam. So saya buat dia macam ni lah. Here adalah kita punya negative 8. And the domain will be all real numbers tetapi range adalah negative infinity until negative 8. Okay, so ini adalah beberapa graf yang pertama. Alright, now kita tengok yang seterusnya. Okay, apa akan berlaku kalau kita ada plus dengan minus dekat dalam bracket? Lepas tu baru dia squarekan kita punya function tersebut. So kalau dekat dalam ni,
Kalau dia plus 6, plus maksudnya dia akan shift to the left. Kalau dia minus, dia akan shift to the right. Kenapa dia terbalik? Kita boleh buat macam ni lah. X plus 6 equals to 0 and you will have X equals to negative 6. So negative 6 ni maksudnya ke arah kiri. Okay, so ni X minus 9. So if we write back, X minus 9 equals to 0, kita dapat X sama dengan 9. So kita ada value of positive, kan? So maksudnya dia akan ke arah kanan lah. So graf kita akan jadi seperti ini. Oh, dia tak sentuh pula. Tembok dia ke bawah. So sini kita akan label dia sebagai apa ni? Negative 6. Okay, so kalau tadi apa? X equals to 9 kan? 9 positive here. So dia akan shift kat sini. Tak naik lagi. So this is where our positive 9 is. Okay, so tadi kalau dia kat dalam bracket ni, positif dia akan ke kiri, negatif dia akan ke kanan. Okay, sebab asal graf kita adalah macam ni kan. So dia ke kiri, so ini pula daripada asal dia dekat kosong, dia ke arah kanan. So here, the domain will be all real numbers. What will be the range? Apa range kita ya? Ada yang nak teka? Graf mana satu, madam? Apa dia? Graf yang mana satu? Graf yang ni dulu, X plus 6 square. Oh, range dia kosong infinity. Betul? Kosong to infinity. Sebabnya kita berada di Y sama dengan kosong. Tu dia akan gerak nanti infinity lah. Okay, nasib baik perasan tu. Kenapa saya tanya range ni? Sebab kadang-kadang ada yang confused. Dia nampak ni negatif 6. Either one, tapi dia tahu domain dia adalah all real number. Dia nampak sini negatif 6, dia terus tulis range dia adalah negatif 6. So itu yang dia punya silap lah. So kena hati-hati. Ini sebenarnya adalah kita punya intercept. Dia bukan kita punya stopping point ataupun dia punya value untuk range tersebut lah. So for here pun dia akan jadi 0 until infinity. Okay. Now, kita tengok yang ini pula. Negative of x square. So dia bentuk masam. Okay. And then negative 3. Negative 3 maksudnya kita akan dapat x sama dengan 3. So x sama dengan 3 dia akan shift to the right. Kalau sini pula x plus 11 yang kita akan dapat adalah x sama dengan negative 11. So dia akan shift to the left. Okay. So graf kita akan jadi seperti ini. Kejap. Negatif. Sini 3. So this will be the shape of our graph. Oh, dah tak naik dah. Okay. Dan oops. Here 11 negative 11. So this is where it is located. Dan sebenarnya boleh je kalau kamu nak cari dia punya value kat sini apa tahu. So sini kita dapat berapa ya? Bila x sama 0 kita dapat 36. So sini 36. Kalau here x sama 0 kita dapat negative 9 square adalah 81. And here berapa dia? Kalau x kita 0 kita dapat 9 tapi negative 9 lah. So here is our negative 9. And this one, if x equals to 0, we have 11. 11 square is 121 ke? Betul ke? Yes, 121. So we will have here is negative 121. Okay, so that means our domain will stay as all real numbers. But our range will be, no, graf kita daripada negative infinity, dia stop dekat y sama dengan 0. Sama juga kat sini, dia stop dekat y sama dengan 0. So the range will be, oops,
negative infinity until 0. Okay. Next. So ini dia gabungkan dua-dua. Kiri kanan dan atas bawah. So sebenarnya ini adalah dalam bentuk completing the square. So completing the square selalunya kita akan dapat tahu dia punya minimum dengan maximum point lah. So this one merujuk kepada positive of y, positive of x square. So dia adalah bentuk senyum. Dan kita punya minimum point, so saya tulis kat sini kita punya minimum point will be 5, 7. And here minimum point will be negative 2, 3. Kan? So 5, 7, negative 2, 3 adalah kita punya point yang paling bawah sekali. So for example here 7 merujuk kepada naik atas. 5 merujuk kepada ke kanan. So dia naik atas dan ke kanan. So sini 5, sini 7. So kat manalah dia? Dekat sini. So our graph will look like this. Tapi dia macam, kejap saya 17 saya. Dia tak nampak cantik lah. So saya kecilkan dia lah macam ni. Oops. So for example here is our, sini adalah 5, sini adalah 7. And then kat sini boleh carilah 25 tambah 7 berapa? Berapalah 25 tambah 7? 32. Okay, so if we look at this graph, kita punya range dah berubah. Range kita akan refer kepada y-axis kan. Graph kita start daripada y sama dengan 7 until infinity. So the range here will be 7 it will be closed. 7 until infinity. Ini adalah all real numbers. Okay, so yang ini saya serahkan kepada kamu lah untuk try. Okay, so dia akan jadi bentuk yang lebih kurang je lah. Cuma dia akan jadi negative 2. So dekat sini lah negative 2, 3. Alright. Apa lagi ya? Oh ada lagi. Okay, all this graph yang kuadratik ni nanti kamu cuba ya. Saya tengok yang ini So this one dia tak bagi, dia bagi kita bentuk yang belum di factorize lagi. 25. Sekejap saya check dulu saya punya 25. Okay. So if we refer to the video on YouTube hari tu, tu ajar kita guna completing the square. Betul lah. Tapi saya ajar satu cara yang lagi cepat sebenarnya. Sebab kita punya aim, kita nak tahu apa dia punya minimum point. Kan? Sebab kamu kalau nak jawab soalan objektif, dia kena cepat sikit kan. So takut nanti kalau nak completing the square ada yang ambil masa yang lama. So kita gunakan, nak cari minimum ataupun maximum point. Kita gunakan negative b over 2a y. So maksudnya nak dapatkan koordinat of x, kita gunakan formula ini. Lepas tu nanti nak dapatkan value of y dia ni, gantilah x yang kita dapat ke dalam kita punya function, kita akan dapat value of y. So here is the example lah, contoh kita ada x square, a kita adalah 1, b adalah negative 7 dan c adalah 6. So negative b over 2a kita akan jadi berapa? 7 per 2. Kan? So kita punya negative b over 2a will be 7 over 2. So kita punya y here akan jadi, siapa boleh tolong kira kan? Ada tak siapa-siapa yang terkira awal? Sama ke? Oh sama. Kamu akan dapat negatif 25/4. Betul tak? Do we get the same value bila x sama dengan 7/2?
Sama tak? Ya, madam. Sama. Sama And sebenarnya ini adalah kita punya minimum point lah sebab kita punya graph ni senyum kan. So senyum dia punya minimum point will be minimum point is 7/2 negative 25/4. Dan nanti kalau kamu perform completing the square pun sebenarnya kamu akan dapat benda yang sama. So saya tunjukkan kalau kita gunakan completing the square lah. Ada ruang lagi tak? So for example here, x minus 7/2 square minus 7/2 square plus 6. So I have x minus 7/2 square and then minus berapa ni? 49, negative 49/4. Kita pluskan dengan 6 and kita dapat benda yang sama, 25/4. So this benda yang sama lah dengan kita punya minimum point. So tak perlulah kamu buat completing the square sebab kadang-kadang ramai yang terlupa coefficient of x ni kena jadikan dia 1 dahulu sebelum kita guna completing the square kan. So saya ajar this formula lah supaya nak cari dia punya minimum ataupun maximum point tu laju sikit. Okay. So here the graph will be dekat 7/2. 7/2 negatif 25/4. So here is contoh negatif 25/4 and contoh lah sini adalah 7/2. So maksudnya dia dekat sini. Okay. And then bila masukkan kosong, sini kosong, kita dapat y sama dengan 6. So y sama dengan 6 dekat atas. So that means graph kita akan jadi macam ni. Sekejap Oh kalau macam tu, ni kita buat naik atas lah. So let's say here is negative 25/4. Sini adalah 7/2 dan sini kita dapat tadi apa? 6. So this will be the shape. Okay, so domain all real numbers tetapi range adalah daripada negatif 25/4 until infinity. Okay, now kita try pula. What happen if we have this function? So cuba kamu cari apa negative of x square. Kita ada maximum ke minimum? Kenapa asyik panjang? Here. Maximum. Maximum betul? And now try cari dia punya maximum point. Kamu dapat apa? So sementara kamu buat, saya pun kira jugalah. So our maximum point will be Negatif 52. negatif 5/2 Yes, betul-betul. Negatif 5/2. Sekejap kita check balik. Negatif B kita adalah negatif 5/2A. A kita adalah negatif 1 and then kita punya value of y kan. Ni betul lah negatif 5/2 adalah kita punya value of x and kita punya y apa Negatif 5/2 square. Oops. Tolak 5 negatif 5/2. Saya dapat 25/4. Is it? Do we get the same? Yes. Yes. Okay. So dah boleh terus dapat dia punya maximum point. Negatif 5/2. Negatif 5/2 dekat kawasan negatif x. 25/4 dekat atas. So shape kita macam ni lah. Bila gantikan x ni kosong, kita dapat kosong kan? When x equals to 0, y pun equals to 0, maksudnya dia akan cross dekat sini. So this will be our shape lah sebenarnya. Sekejap, saya bawa dia supaya dia berada di tempat yang betul. Okay, so that means here is our negative 5/2 and here is our 25/4. Dan situ kosong. And kita punya domain is all real numbers and range is negative infinity until 25/4. Okay. Now, so untuk ini, kalau dia bagi graf macam ni, lupa pula.
Sebenarnya kalau graf ini, oh Titin, ya Titin. Tidak ada tertekan. Oh tertekan. Okay. Okay ke so far untuk kuadratik ni? Nanti kamu explore lah selebihnya, okay ke? Okay, madam. Okay, Okay. madam. Alright, kita pergi dekat cubic function. Is it cubic function now? 31. Yes. Okay. Now kita explore about cubic function. X cube plus 5. Dia lebih kurang juga. Tadi contohlah kalau x square plus 1, 1 ni dia naik atas kan. So sama juga macam ni, x cube plus 5. So dia akan start daripada atas lah. So tadi we know the original shape dia dekat sini. Okay, sebab dia positive of x cube, sorry. Positive of x cube, so graf kita daripada negative infinity ni dekat kawasan negatif. Ending dia positive infinity dekat kawasan positif lah. Tapi bila kita ada plus 5, dia akan naik, instead of 0, dia akan pergi dekat 5 here. So the real shape of our function is this one. Sekejap, ni saya padam lah. So shape kita akan jadi macam ni. Catatan tak cantik pula. Okay. So here adalah kita punya nilai inflection point kita ataupun kita punya y-intercept, which is 5. Lepas tu nanti nak dapatkan this value, kita letak y sama dengan kosong lah. Y sama dengan kosong, is it? Yes, yes. So if we refer here, contohlah when y equals to 0, kita dapat berapa ya? Negative 5 equals to x cube. So x will be equals to cube root of negative 5. So ini adalah cube root of negative 5 value dia. Okay, ataupun berapa cube root of negative 5 tu? Negative 1.7. Boleh jugalah kalau nak letak dia sebagai negative 1.7 pun boleh. Kita letak decimal lah, cantik sikit. Sebab dia pasal graph kan. Here. Okay. So the domain we know it will be always real number lah. Range pun all real numbers. Untuk negative 8. So negative 8 dia dekat bawah. So dia akan jadi seperti ini. So this is our negative 8. So sebenarnya graf ni lagi panjang ke bawah lah. Ini lepas tu dia naik atas. Tapi kita tak lukis panjang sampai ke bawah lah ya. So domain will be all real numbers juga. Okay. Here berapalah nilai dia? When x equals to, when y equals to 0, negative 8 equals to, 8 sahaja kan? 8 sama dengan x cube, so x will be equals to 2. So sini adalah 2. Okay, so daripada situlah kita dapat value dia. And negative x cube dia akan mula daripada atas. So dia akan turun ke bawah sini. Okay. Alah, dia tak boleh macam tu So here will be our 1. Okay. And negative x cube minus 14. So dia macam ni lah. So here will be negative 14. Okay. Domain dengan range, benda yang sama, all real numbers. Now, macam mana pula kalau kita ada plus 2, minus 9. So minus 9 ni maksudnya ke mana? Ke bawah. Plus 2 yang tadi tu, plus 2 maksudnya dia ke kiri. So dia akan ada negative 2 here and we will have negative 9 here. So apa maksud negative 2 dengan negative 9 ni? Dia adalah point yang kita tukar arah tersebut. So for example here, shape kita akan menjadi seperti ini. Okay. Tapi sebelum tu nak tahu sama ada dia cross dekat kosong ataupun tidak, kita gantikanlah x sama kosong. So kalau x sama kosong kita dapat 8 tolak 9 is negative 1. Okay, so betul lah. When x equals to 0, y will be equals to 8 tolak 9 sama dengan negative 1. So okay, maksudnya graf saya ni dia kena atas sikit lah supaya dia nampak logik sikit.
sini negatif 1 kan. Like that. Okay. So nampaklah bentuk S shape dia tu. So this one is our all real numbers. And ini pula negative 6. Negative 6 dia ke kanan. Negative 4 turun bawah. So here is our 6 and let's say here is 4. So positive of cubic. Okay. So let's say dia start daripada hujung. Sebenarnya ni panjang lagi kan. Sini. Lepas tu nanti naik atas. Sekejap. Saya tukis macam mana dulu? Yes. Macam tu lah. Lepas tu dia naik atas. So sebenarnya kalau kita punya graf tu panjang lagi, bolehlah kamu lukis benda ini sampai ke bawah sini potong. Tapi tak payah buat macam tu pun tak apa kot. Asalkan shape kita betul. So this one will be our R. Okay. So far untuk kubik, beberapa kubik ni okay? Okay, madam. Okay. So nanti boleh practice on benda yang sama untuk this one. Kan? Dia adalah benda yang sama. Ada tak jenis lain? Saya tengok sekejap. Ya. Oh, here. 43 ni. Okay. This one cuba try guna calculator dulu. Kita boleh factorize tak? Calculator boleh factorize until cubic kan? So, cuba tengok. Kita boleh factorize tak? Saya kan ada calculator. Tapi kamu tak boleh nampak pula. Tak apa. Equation dekat number 4. Lepas tu E1, B3, C1, D negative 1. So, if we use our calculator, kita dapat 3 root sebenarnya where X tolak 2.41 and then kita ada X this one should be tambah. And this one X tolak negatif 1 tambah square root of 2 dapat 0.41. Dan yang ketiga adalah X tambah 1. Okay. So, bila dapat soalan kubik ni, kita try factorize dulu untuk tahu dia ada berapa root. So, bila dia ada 3 root, maksudnya dia akan touch kita punya X axis ni sebanyak 3 kali lah. And graph kita ni adalah positive of X kan. So, dia akan bermula daripada bawah dan dia akan habis dekat atas. Okay. So, here from these 3 factor, kita dapat X sama dengan negative 2.41. Kita ada X sama dengan 0.41 dan kita ada X sama dengan negative 1. So ada 2 value dekat kawasan negatif kan. So the graph of our function will look like this. So negative and then dia turun balik dekat kawasan negatif. Lepas tu dia akan naik balik dekat kawasan positif. Allah. Kejap. Betul ke saya factorize ni? Betul. Okay, so contohnya dia macam ni lah. So ini merujuk kepada negative 2.41. Ini pula merujuk kepada negative 1. And here is our 0.41. Okay, now cuba tengok yang ni pula. Kita dapat factorize dia berapa? Negative A adalah negative 1. B adalah negative 4. C adalah 4 dan D adalah 0. So I get X equals to 0.8283 lah kita guna. And then kita ada X equals to negative 4.83. And lagi satu adalah X equals to 0. So ada 3 root juga. So ada 3 root ni dia akan jadi dia negative of X cube kan? Silahkan sikit. So negative of X cube dia akan mula daripada atas lah. So graph kita akan jadi this one negative. So dia touch dekat 0, dia turun balik. So here adalah negative 4.83. Sini adalah 0. Macam tak logik pula dia dekat sini ya. Jauh sangat. So contohlah kita bagi dia dekat sini.
So here adalah 0.83. So untuk kalau ada 3 root ni okey? Boleh faham ke? Boleh, madam. Boleh Faham, madam. Boleh, madam. So nanti yang lagi 4 ni kamu try. Yang ni senang lah. Sebab this one dia dah factorize. So dah factorize, kita boleh terus dapat dia punya value X dia apa. So kalau yang macam ni kamu factorizekan dia guna calculator teruslah. Sebab memang tak ada markup pun untuk jalan kerja. Dia nak tengok shape sahaja. Okay, so kita minimizekan penggunaan jalan kerja kita. Ada tak contoh lain? Alah ni terus. Oh, tak ada contoh untuk 2 assignment. Tapi tak apalah. Nanti kamu try yang tu. Kita dah function ke berapa ni? Okay. Kalau absolute value adalah bentuk V kan? So plus 6 sama jugalah. Plus dia ke kiri. So this will be the shape of our function. Okay. So sini adalah negatif 6. So point negatif 6 ni sebenarnya merujuk kepada kat mana dia akan reflect pantul balik. So contoh dia ke bawah, lepas nanti dia reflect pantul balik dekat negatif 6 lah. And here kalau kita tengok x equals to 4 kan. So this is our 4. So this will be the shape of our graph. Okay. So nanti domain adalah all real numbers tetapi range will be 0 until infinity. Same goes to this one as well lah. Now kita tengok graf kita ni ada negatif dekat luar modulus. So negatif dekat luar modulus bentuk dia adalah bentuk V terbalik. Like this. Okay, and then negative 15 so dia ke arah kanan. So graf kita like this. Oops, So let's say here is 15. Kat sini pun kita akan dapat negative 15 tak silap saya bila x sama kosong. Yep. And then here negative 7 ke kiri. So this will be the shape. Okay. Domain will be all real numbers. Range will be negative infinity until 0. So nanti, okay. Now, ni terlain sikit. This one kita ada negative of x minus 8. What do you think will be the shape of our graph? Dia bentuk V ke bentuk V terbalik? V terbalik. V terbalik. Okay, Sandra kata V terbalik. Ada jawapan lain? Ke semua orang setuju? Tak tahu, madam. Not sure, madam. Not sure, okay. Bila dia melibatkan negatif untuk absolute value ni lah, dia bagi kita confuse kan. Kalau kita tahu x sama je dengan negative of x, betul tak? Kan kalau sebab dia dalam negatif ni dalam modulus. So bila dia punya shape untuk modulus of x akan sama je dengan shape of negative modulus of x. Dan shape of negative modulus of x, tadi saya cakap macam terbalik je, sorry. Modulus of x sama dengan modulus of negative x, okay. Negative of modulus x akan sama dengan negative of modulus of negative x. Sebabnya kalau ada negatif dalam function, dalam modulus, dia akan jadi positif juga. So here sebenarnya kita boleh juga factorize negatif ni, dia jadi negative of x minus 8. Dan negative of x minus 8 ni sebenarnya sama je dengan modulus of x minus 8 sahaja. So ini kita boleh ikut shape yang, salah, sorry. Here should be plus. Sebab negatif positif akan dapat negatif, okay. So this one will be plus 8 lah. So kita boleh ikut shape kepada x plus 8. So graf kita tu akan jadi seperti ini, V. V biasalah. So ini adalah kita punya negatif 8. Okay. And here negative x plus half ni saya boleh jadikan dia sebagai negative of x minus half dalam modulus
So shape kita akan sama je dengan shape of x minus half. So graf kita akan jadi seperti ini. So yang modulus ni kena hati-hatilah kalau negatif tu dalam modulus, so dia akan jadi V sahaja. Kalau negatif tu luar modulus, barulah dia adalah V terbalik. Macam ni. Okay. So nanti yang lain-lain tu boleh try. Okay. This one dia gabungkan shifting untuk kiri kanan dengan atas bawah. So, plus, okay, here plus 1 ni sebenarnya adalah half lah kan. This one kita boleh dapatkan x equals to negative half. Ni negative 3, dia akan turun bawah, sorry. So, x equals to negative half, dia akan ke kiri. So, here that means negative half, oops. Let's say this is our negative half. And here is our negative 3. So bucu kita tu di kawasan sini lah. Dia adalah positif Positif punya modulus. So the graph will looks like this. V sahaja. And then nanti boleh check bila x sama dengan kosong, 1 tolak 3 adalah negatif 2. So ni. Okay, this one kita gunakan 1 over 3x sama dengan 5. So x will be equals to 15. So 15 ke kanan, negative 9 turun bawah. So sini 15, sini negative 9. Tapi sebab dia modulus of x positif sahaja, so this will be the shape of our graph. Okay, and then nanti boleh check. Sekejap. Bila x sama kosong, 5 tolak 9 is negative 4. So for example, here is our negative 4. Okay. So far ni shifting ni okay ke? Modulus ni? Okay. Okay. Ya, okay madam. Kita ada lagi berapa shape? Saya kalau boleh nak tunjukkan semua shape hari ni supaya next week kita bukan next week, Jumaat kita boleh fokus on inverse. Oh okay. Now yang semua orang rasa dia susah, which is reciprocal lah, kita fikir pada yang paling susah. Okay, this one nanti kamu boleh try. Banyak juga modulus ni punya graph. Oh, okay, start pada 75. Is it 75? Yes. Okay, so the graph for 75 ni. Kita nak tahu dia punya asymptote kan? Ni. X plus 3 cannot be 0. So kita dapat sini refer kepada X asymptote. Dan kawasan sini kita akan refer kepada Y asymptote. So here X plus 3 kita dapat X not equal to 3. X cannot be negative 3 kan? So negative 3 will be our asymptote. Okay, and here memandangkan dia tak ada apa-apa, so Y sama dengan kosong lah. So Y sama dengan kosong adalah kita punya asymptote. Okay, now graf kita ni adalah positive of reciprocal. Positif tadi dekat kuadran 1 dan 3. So dapatlah bentuk ini. Okay, make sure kita punya corner ni dia menghampiri kita punya asymptote tau. Kalau kamu buat dia macam ni, ini salah lah sebab tiba-tiba dia jauh daripada asymptote pula. So dia kena betul-betul menghampiri macam ni. Okay. So here the domain will be negative infinity. Domain kan? Negative infinity dia stop dekat negative 3. So negative 3 union negative 3 until infinity. And this one pula negative infinity until 0 and then dia start balik 0 until infinity. Okay.
Now kita tengok yang kedua ni. X minus 8. So kita ada X equals to 8. Ataupun tadi saya guna not equal kan. Ini kita tahu dia akan jadi X must not be 8. So 8 itu adalah kita punya asymptote. So Y asymptote dia apa? Tak ada apa-apa kat situ kan? So dia adalah kosong. So graf kita masih lagi positive of 1 over X. So dia berada di kuadran yang pertama dan juga kuadran yang ketiga. So domain will be negative infinity until 8 open. Union dengan 8 until infinity. Range adalah negative infinity sampai kosong. Union dengan kosong until infinity. Okay. Saya tunjukkan contoh satu lagi untuk here. Nanti yang ni nanti kamu cuba. So negative of 1 over X minus 4. So kita tahu denominator bawah ni X cannot be equals to 4. So 4 dekat sini. Dan memandangkan tak ada apa-apa dekat kawasan Y ni, so dia adalah Y sama dengan kosong lah. Tetapi graf kita adalah negative of 1 over X. So dia berada di kuadran yang kedua dan kuadran yang keempat. Okay. So domain adalah negative infinity until 4. Union 4 until infinity. And the range is negative infinity until 0. Union dengan 0 until infinity. Okay. So far 3 example untuk reciprocal ni okey ke? Ada tak yang contoh lain? Okay, madam. Okay. Alright. Kita tengok kalau value of Y dia ada nilai Kalau ini tak ada. This one tak ada, this one tak ada, this one tak ada, this one tak ada. Okay, now saya tunjuk contoh yang 83 dan 84 ni. Ataupun 84 nanti kamu try lah. Saya tunjuk 83 sahaja. From here, this one will be our Y asymptote. And sini kita punya X asymptote adalah X not equal to negative 7 kan? So negative 7 is here. 2, so 2 adalah sini. Y sama dengan 2. And graph kita adalah positive of 1 over X. So dia berada di kuadran 1 dan juga 3. So reciprocal ni dia senang je. Kita identify apa dia punya asymptote. Lepas tu tahu dah. Kalau positive 1 over X, so 1, 3. Kalau negatif, 2, 4. So domain negative infinity sampai negative 7. Union negative 7 until infinity. And the range is negative infinity until 2. Union dengan 2 until infinity. Okay. Membantu tak? Ya, madam. Okay. Okay, madam. So, apa lagi? Okay, this one dia tukar je. Dia tukar position. So, kat depan ni, kita punya Y asymptote lah. So, sini adalah kita punya Y asymptote 4. So, 4. And then jangan lupa, sini ada negatif. So, negatif maksudnya dekat kuadran 2 dan 4. And then kita refer yang bawah ni. So, yang bawah ni kita akan dapat X not equals to berapa je? 5. Alah, kena kira jap. Lambat pula saya hari ni. 5 tolak 2X sama dengan kosong. So kita ada negative 2X equals to negative 5. Oh, X not equals to 5 over 2 So X not equals to 5 over 2. Lah 5 over 2. So 5 over 2 kat sini lah. Contoh X equals to 5 over 2. So tadi graf kita adalah negatif. So dia berada di kuadran yang kedua dan juga keempat. So daripada sini dapatlah negatif infinity sampailah 5/2 open. Dan here negatif infinity sampailah 4. Okay.
So nanti yang lebih-lebih selebihnya tu kamu boleh try ya untuk yang dia bagi terus dalam bentuk asymptote macam ni. Lepas tu ada soalan yang dia bagi, this one agak complicated, question 99 ni, 91 ni. So 91 ni kita perlu perform long division. Sebab apa? Atas bawah ni power dia sama. Saya tunjukkan contohlah macam mana kita nak buat long division tu. So kita ada X tolak 5, kita buat kat bahagian dalam, dia akan bahagi dengan X tambah 3. Berapa darabkan dengan X akan dapat X. So kita tahu 1 darab X dapat X lah. So maksudnya atas ni dia akan jadi 1. 1 darab X kita akan dapat X. So sini dia akan jadi X. Lepas tu 1 darabkan dengan 3 kita akan dapat 3 kan. So tambah dengan 3. So saya akan tolakkan mereka. So kat sini X tolak X dapat 0. So saya dotkan dia je lah. Dan negatif 5 tolak 3 kita dapat negatif 8. So kenapa kita buat long division ni? Sekarang ni kita dah ubah daripada bentuk ini kepada bentuk 1 tolak 8 per X tambah 3. So 1 ni dia akan berada di atas, di luar lah. So dia adalah kita punya Y asymptote sebenarnya. Negatif 8 ni dia akan berada di kawasan atas dan X plus 3 ni adalah kita punya denominator kan. So dia akan kekal sebagai denominator. So based on this long division, kita nampak kita punya Y asymptote adalah dy sama dengan 1 dan X asymptote kita adalah negatif 3. So saya lukis kat sini negatif 3. And then graph kita ni negative of 1 over X. So shape kita akan berada di kawasan 2 dan sini. 2 dan 4. Oh tapi kat sini kena check dululah bila X sama dengan 0 dapat apa ya? X sama dengan 0. 1 tolak 8 per 3. Oh dia tak touch 0 sebenarnya. So saya kena padam balik. Sekejap. When X equals to 0, Y akan sama dengan 1 tolak 8 per 3 which is negative 5 over 3. Betul ke? Ya, Madam. Betul. Betul So graf kita tu dia akan sentuh dekat bawah ni. So sini adalah negative 5 over 3. Yang low division ni okey ke? Ke nak saya tunjuk lagi? Tunjuk lagi, Madam. Tunjuk lagi. Kamu nak contoh yang mana? 92, 93 ataupun 94? 94. 94, So untuk 94 ni So kita buat long division dahulu. Yang atas ni dia akan berada di dalam tau. So dia adalah 6x tambah 2, 3x tolak 4 tu dekat luar. Now. Nombor apa darabkan dengan 3x dapat 2x? 2. So 2 kita letak dekat atas ni. Now kita boleh terus perform dia punya darab lah. 2 darabkan dengan 3x kita dapat 6x. Oh, mana sini? 6x. Dan 2 darabkan dengan negatif 4 kita dapat negatif 8. So ini saya tolakkan dia dahulu. So long division ni sebenarnya kita aim nak buang nombor yang depan ni So contoh dekat sini kita ada 3x kan. So kita kena carilah nilai apa darabkan dengan 3x ni dapat buang yang first term ni. So dapat macam tu lah. So 6x tolak 6x dapat 0. Kemudian 2 tolak negatif 8. So 2 tambah 8 kita ada 10. Kan? Plus 10. So this fraction now is 2 plus 10 over 3x tolak 4.
So daripada sini kita dapat tahu y-intercept, y-asymptote adalah 2. Tadi 2 juga ke? 1. Oh, sini 2. Okay. Lepas tu apa? 3x tolak 4 ni kita dapat 4/3 lah kan? So 4/3 positif, so here. X sama dengan 4/3. So graf kita dekat kuadran yang berapa? 1, 3 ke 2, 4? 1, 3. 1, 3, betul. So graf kita 1 dan 3. So 3 ni sebab kita tak tahu lagi dia sentuh 0, 0 ataupun tidak. So gantikan sini dengan kosong lah. So 2 tambah 2 tolak berapa 2 tolak 5/2. Negatif lah kan? So graf kita akan jadi seperti ini. So nanti ni kamu kira dapat berapa je. Okay? So kalau tengok kan sebenarnya yang ini nanti kita dapat fraction. Sebab contoh ya. Ini 2. Sebenarnya ini 2 dapat fraction ke? Yes. Yang 93 ni 5x tambah 1 dekat dalam, 4x dekat luar. So kamu kena fikir apa darabkan dengan 4x kita dapat 5x. Apa darab dengan 4x dapat 5x. So 4x darabkan dengan 5/4 lah kan. 5/4 darabkan dengan 4x kita akan dapat 5x. So nilai dekat atas ni akan jadi 5/4. So 5/4 darabkan dengan 4x kita dapat 5x. Itu je lah. Sebab tak ada constant, so dia akan tinggal 1. So that means here dia akan jadi 5/4 tambah 1/4x. So kita ubah dia kepada itu pula. Okay. Dah dekat ni dah. Okay, tinggal apa je square root dengan lagi berapa graf? Log dengan eksponen. Okay. 3/2 dah. Kamu nak teruskan ke lagi 3 graf ke sambung Jumaat? Penat tak? Semua orang penat tak? Teruskanlah madam. Okay, teruskan kan. Kita habiskan graf semua hari ni lah. Supaya minggu depan kita boleh habiskan yang selebihnya. Okay. Sebab kita tinggal lagi 3 je kan. Square root, eksponen dengan log. Okay. So square root tadi kita tahu dia bentuk shooting star. So saya selalu buat macam ni lah. X plus 3 dia mesti positif. So x plus 3 must be more than or equal to 0. Sebab dia ada equal kan. Sebab kita boleh cari square root of 0 adalah 0. So from here kita dapat x more than or equals to negative 3. So kita punya graf sebenarnya dia akan start dekat negative 3 ni. So daripada negative 3 terus buat dia punya star tu. Shooting star dia. Okay. So kat sini kita tahu domain will be starting daripada x sama dengan negative 3 until infinity. Kita ikut ni lah. So dia adalah negative 3 sehingga infinity. Dan range kita start daripada y sama dengan 0 kan. Sampailah infinity. So dia adalah 0 until infinity. Okay, so nanti yang ini kamu try. Kita guna benda yang sama. Lepas tu kita tengok ada contoh lain tak? Okay, this one. Negative x plus 7. So saya tak ingat lah dia bentuk yang mana kan. Adakah dia dekat bawah sini ataupun sebenarnya dekat sini. Kita tak ingat kan. Tak apa, kita try negative x plus 7 more than or equals to 0. Dia sentiasa more than or equal to 0 lah. So kita ada negative x more than or equals to negative 7 dan kita akan ada x less than or equals to 7. So sini 7 kita. Tapi kita nampak, so this one graf kita akan ke sini lah.
So memandangkan dia adalah positive square root. So positive square root dia dekat atas. So kita shooting star dia ke kiri. So dia punya domain will be negative infinity until 7. Dan range akan jadi 0 until infinity. Okay. Seterusnya yang ini nanti kita akan apply benda yang sama. Okay. Apa tadi? Now kita tengok yang this one pula. Okay, this one macam nampak simple sangat kan. Saya try buat yang inilah. Negatif kepada square root of x minus 9. So negatif dalam square, negatif luar square root merujuk kepada dekat bahagian bawah ni lah. Okay. So dia akan jadi for x minus 9 more than or equals to 0. And we are going to have x more than or equals to 9 over 4. So sini adalah 9 over 4 kita. Disebabkan kita ada negatif dekat depan dia. So dia akan jadi sinilah ke kanan. Okey ke so far? So sini apa? Domain 9/4 until infinity. Range will be negative infinity until 0. Okey, setakat ni okey. Untuk square root. Madam. Okey. So nanti yang selebihnya ni kamu boleh try. Sebab ni negatif. So negatif tahulah. Negatif dia dekat bahagian bawah ni saja. So kita cuma tak tahu sama ada dia ke kiri ataupun dia ke kanan. Dia ke kanan ataupun dia ke kiri. So nak tahu dia ke kanan ke kiri, kita refer ini more than or equal to 0 lah. Nanti kita tengok dia ke mana. Alright. This one lain sikit. So this time kita ada square root. Lepas tu tiba-tiba ada plus 7. So plus 7 tu berada di luar square root. So maksud plus 7 ini adalah kita akan bawa dia naik atas. Kan? Yang dalam square root ni dia akan shift sama ada dia ke kanan ataupun dia ke kiri lah. Kat mana dia punya starting point. So let's try. 1 over 2x plus 6 must be greater or equal to 0. So kita ada 1/2 x greater than equals to negative 6. So kita dapat x more than or equals to negative 12. So kat sini negative 12 kita lah. And then kita ada plus 7. Plus 7 tadi saya kata dia naik atas. So naik atas dia dekat sini contohnya. 7. So ini akan jadi starting point kita lah. So graf kita tadi dia kena negative 12 until infinity kan. Dan square root kita pun adalah square root yang positif. So graf kita rupa dia akan jadi seperti ini. Dia tergantung hanging macam tu. Okay. So kat sini apa domain dia? So domain dia refer kepada this one. Negative, close bracket. Negative 12 until infinity. And then range. Range kita, graf kita start daripada y sama dengan 7. Y sama dengan 7 sampai ke atas. So dia akan jadi 7 until infinity. Okay. So ini bila dia hanging macam tu. Ada tak contoh hanging yang lain? Okay. Negatif. Okay. Now saya try yang ini pula. 106 ni. This one. Negative 5 maksudnya dia akan turun ke bawah. And then kita refer 1 plus x must be more than or equals to 0. X will be more than or equals to negative 1. So sini negative 1. And then kita ada negative 5. Negative 5 kita dekat bawah. Tetapi graf kita adalah positive square root. So positive square root dia akan shooting ke arah kanan lah. Okay, and then graf kita kat sini adalah daripada negative 1 until infinity. So ini adalah starting point dia. Okay, kita tahu bentuk dia adalah seperti ini. Okay, tapi kita tak tahu dia sentuh kosong ataupun tidak. So kena gantikan kosong dalam kita punya function. So when x equals to 0, so kita ada negative y sama dengan negative 5 tambah square root of 1. So kita dapat negative 4. So that means bila x sama dengan kosong, y kita sama dengan negative 4. So negative 4 kat bawah ni.
So that means graf kita akan jadi seperti ini. Oh, tak cantik lah. Alah. Kita lukis dah macam tu. So contoh ini negatif 4 ni lah. Walaupun dia punya value macam tak betul je. Tapi lebih kurang macam tu. Okay. So untuk ini okey ke? Kita nak tengok contoh lain pula. Madam, Aha. soalan 103 tu 12, negatif 12 dia memang sebelah kanan. Salah. Negatif 12 belah kiri kan? Okay. So kejap kita shiftkan dia. Asyik baik kamu cakap. Ke sini. Okay. Ini baru betul. Dia Alright, negatif thank 12 you, dekat dia. madam. Okay. Ada lagi tak? Saya tersilap point dia. Itu je. Okay, so far itu je kod kan? Kamu nak tengok contoh lain ke untuk square root ke rasanya yang lain boleh try sendiri? Nanti kami try sendiri, madam. Nanti kamu try sendiri ya. Okay. Kami try dulu lah, madam. Try dulu kita pergi lagi dua graf yang terakhir. Okay, this one dia lebih kurang sahaja method dia. Okay, kita start daripada sinilah. Exponent of 3x dan juga exponent of negative 8x. So, let's say we have exponent of 3x. Ini 3 dekat depan x tu dia tak bawa maksud apa-apa pun. Dia just nak tunjuk kita punya gradient of dia punya graph tu macam mana lah. So tadi saya kata nak tahu dia dekat dengan kosong ataupun tidak, kita gantikan nilai ini kepada satu value kan, contohlah 100 ataupun negatif 100. So sebenarnya kat sini bila dia 3 kali ganda 100 tu kita tahulah dia makin dekat dengan kosong. Tadi dia punya asymptote kita akan refer kepada yang belakang ni. So sebab dia tak ada apa-apa, so it will be y equals to 0. Kalau eksponen hanya ada satu je, y asymptote. Kalau ln dia pun ada satu je, which is tadi saya cakap x ke y? Kalau ln dia akan jadi x asymptote lah. So for here kita punya graph exponent of 3x dia akan berada di kawasan atas. So sini sampailah dia menjauhi kita punya graph tu. Okay. And then kat sini kamu kena check lah berapa value dia, gantikan kosong. So exponent of 0 kita dapat 1. So sini dapat 1 lah. Okay, so graph kita adalah domain all real numbers. Range akan jadi 0 until infinity, open. Open sebab kita tak touch line asymptote kita. Okay, now kalau negatif 8x ni macam mana? So negatif 8x ni bila kita masukkan negatif kan, contohlah e of negative 8 times by negative 10. So e dia akan jadi e of positive, betul tak? So bila e of positive value, makin besar value of x ni, dia akan makin menjauhi kita punya x tu lah. So dia akan start daripada sini dan dia akan turun ke bawah ni. Okay, so graph kita akan jadi seperti ini dan dia tak akan, okay cantik sikit. Dan dia tak akan sentuh kita punya y-axis lah. So ini adalah y sama dengan kosong. Tapi sini masih lagi satu sebabnya kalau gantikan kita dapat e of 0 dapat sama dengan 1 juga. Okay, boleh faham ke tu? Okay ke? Kalau eksponen ni saya suka try masukkan value lah, nak tahu dia jauh daripada x ataupun dia dekat dengan kita punya asymptote tu. Domain dengan range dia. Domain will be all real numbers. Range will be berapa ya? 0 until infinity juga. Okay. Contoh kalau kita ada value yang lain contoh mana ya? Okay. So here. Ya, kita bagi contoh mana ya? This one lah. Kalau negatif dekat depan x, so dia negatif dekat depan eksponen, maksudnya dia akan reflect dekat bahagian bawah ni lah. Okay, so here disebabkan x kita ni
negatif dengan negatif of x kan. So graph kita tu dia akan jadi this one. Ataupun let's say lah kita try ya. Masukkan x equals to negative 10. Kita dapat y sama dengan apa? Kerana kita masukkan x sama dengan positive 10, kita dapat y sama dengan apa? Berapa ya? Saya nak clear dulu. Negative of exponent negative 1/4 times by negative 10. For example, I get a negative value. Kan, negative 12. Contoh, negative 12.18. Now kita masukkan positive 10. Positive 10 kita dapat negative 0.08. So from this one, these two, kita dapat tahu semakin besar kita punya x ni, semakin dia dekat dengan 0. Betul tak? So graf kita daripada negative 12, so dia akan dekat dengan 0 lah. So dia akan jadi macam ni. So graf kita akan looks like this. Kat sini berapa nilai dia? Gantikan x ni sama dengan kosong. So bila x sama dengan kosong kita dapat negative 1. So here will be negative 1 lah. Okay. And then ini, so this one adalah positive of x. Tapi negative of exponent. So dia opposite kepada this shape. So graf kita y sama dengan kosong here. Tetapi shape kita akan jadi seperti ini. So sini akan jadi negative 1. So kamu boleh check when x equals to, contohlah kita masukkan negative 10 dengan x sama dengan 10. Berapa value dia? This time is 3/4. So ini saya dapat y sama dengan negative 1808 point bla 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 lah. And kalau kita masukkan negative 10, kita dapat negative y will be negative 0.000 something. Kan? So bila x sama dengan negative value ni, dia menghampiri dengan 0 tu. Tapi bila x ni sama dengan positive value, dia menjauhi. So macam itulah kita identify dia. So domain macam mana? Domain will be all real numbers. Tetapi range will be negative infinity until 0. And here pun negative infinity until 0. Okay. So ini, kalau yang macam ni pula, 5x tambah 1 ni, dia tak ada bagi efek apa-apa pun dekat graf kita tau. So dia sama je dengan function yang seperti inilah. Kalau 5x tambah 1, it will be the same shape as here. Tapi dia flip ke atasnya. Okay. So kalau here, negative of 2x plus 9, so dia akan jadi this one. Okay, dia opposite lah. Kita tengok ada tak contoh yang ada y-intercept? Tak ada ke? Oh, here ada. Yang ni yang simple, saya ambil yang complicated sikit. So let's say we have this function. Okay, so here, ini merujuk kita punya y asymptote. So y asymptote kita instead of kosong dia dekat negative y sama dengan negative 2/5. Kemudian here kita ada negative 9/x kan. So ini adalah negative of x tapi function of exponent kita positif. So maksudnya dia akan berada di kawasan atas lah. So negative 9/x dia akan dekat negatif ni dia akan ke atas. Dia akan menghampiri kosong kat sini. So, saya check dulu. When x equals to 0, y kita sama dengan berapa Negative 2/5 plus e of 0. Saya dapat 3/5. So, graf kita akan kelihatan seperti ini. Oops. So sini adalah 3/5 kita. Okay, sebabnya kita tengok kat sini kan ada negative 9/x. Kejap.
Betul tak saya punya shape ni? Saya check balik. 135. 135 ke? 134. Okay, betul dah. Apa lagi ya? Contoh lain. Kita ambil yang inilah. Negative 3, exponent of negative, negative of exponent 3x tambah 6. So, plus 6 merujuk kepada here. Kita punya asymptote. Tapi sebab negatif kepada eksponen, so graf kita dekat bahagian bawah ini. So tadi exponent of 3x macam ni kan. So negative exponent of 3x dia akan terbalik lah. Dia akan jadi seperti ini. So here bila x equals to 0, kita dapat y sama dengan negatif 1 tambah 6 dapatlah negatif. Dapatlah 5. 5, okay. So that means graf kita akan jadi seperti ini. So sini adalah 5 lah. Macam tu. 135. Kejap. Macam terbalik je graf saya. Kejap kita check balik. Kalau ikut dulu saya pun jawapan ni salah. Cuba masukkan when x equals to negative 10 dengan x equals to 10. So y kita berapa lah? Negative exponent of 6. dapat 6 bila negatif tu dapat 6? Kejap madam, salah kira. Ya ke? Sekejap, saya pun macam dapat 6 juga. Ya madam, 6. Dapat 6 6. Kalau dia 10? Tambah 6. Saya dapat negative 1 point something tapi 10 to the power of 13. So dia adalah nombor yang besar. Negative 1000 something lah. So bila positif dia dekat atas ni. So kalau dia negatif dia dekat, kenapa dia dekat 6? 6 maksudnya dia dekat bawah ni lah, betul tak? Ya ke? Macam salah je, terbalik. Negatif 1000 something dekat sini. Negatif 1000 something dekat kawasan bawah. Kalau x kita adalah negative 10 which is this part, y kita dekat dengan 6. So dia menghampiri 6. So, tapi mana boleh dia sentuh 6? Serius lah, kejap. Tapi kita kira dapat 6 kan? Iya madam, 6. Memang 6 Memang boleh dapat exactly 6 tapi dia punya y-intercept adalah 6. Boleh yang dia sentuh 6? Mungkin sebab dia menghampiri 6 kot, sebab tu dia 6. So that means dia dekat sini lah. Alah. So dia akan kat sini. So that means graf kita seperti ini. Okay. So here adalah kita punya 5. So saya rasa masukkan nilai lagi senang kot. Kita tahu kat mana awal dia, dekat mana akhir dia. And then nanti senang kita nak buat shape dia apa. Okay ke untuk eksponen ni? Eksponen dengan log ni yang saya pun kadang-kadang confuse dia punya shape dia. Okay, untuk ini. Nanti kita practice lagi lah. Untuk eksponen. Ada apa-apa nak tanya tak? Sebelum kita go kepada last shape. Nak kat pukul 4 dah. Saya terus pergi pada last shape lah. Log. Mana lognya? Banyaknya soalan ni. Indices ni. Okay, indices ni sama je dengan shape of exponent sebenarnya. Okay, kita tengok sini lah. For here. Okay, kejap. Kita nak tentukan dia punya asymptote kan? So 2 of x must be more than 0. So kita ada x more than 0 lah sebenarnya. So that means this will be our asymptote.
X equals to 0 and graph kita dia akan start daripada kawasan negatif ke positif. Untuk yang positive of loan lah. Okay. Kalau ini pula negative 1 over 3x more than 0 and then x will be less than 0. Kan? Sebab kita darabkan dengan negative 1 over 3. Bukan, negative 3 on both sides. So, graph kita tu x equals to 0 is here. Tapi sebab dia less than 0, so graph kita akan ke arah sana. Sekejap saya check balik. Saya takut saya tersalah shape. 35. It should be, yes, betul. I'm on the right track. Here. Okay, so domain adalah 0 until infinity, range adalah all real numbers. Tapi this one terbalik lah, negative infinity until 0 and all real numbers. Now kita tengok yang lain jap. For example this one lah, 174 ni. So kita ada 3x tolak 2 must be more than 0. So x will be more than 2 over 3. Kan? So sini adalah kita punya asymptote. X equals to 2 over 3. Dan sebab dia kata more than, so graph kita tu kawasan sini sahaja. Tapi sebab dia adalah negatif, so negatif dia akan mula daripada atas, so bawah ni dia kembang. So atas, bawah ni dia kembang lah. Macam tu. So 174, okay. Graph kita like that. And then here nanti boleh check bila y sama dengan kosong apa. Okay. Apa lagi ya? Saya bagi contoh yang this one pula. Okay. Untuk 179 ni, contohlah kita ada plus 4 kat belakang depan ni kan. Plus 4 ni dia bukan kita punya y asymptote lah sebab kita tak ada y asymptote pun. So 4 here dia tak beri maksud apa-apa pun, dia just tunjuk kita punya nanti kembang dia tu macam mana lah. So dia tak ada bagi efek pada graf kita pun. Yang bagi efek adalah 3x tambah 8. So 3x tambah 8 must be more than 0. So x will be more than negative 8 over 3. So kat sini adalah kita punya asymptote. Negative 8 over 3. So graph kita positive of line. So positive of line, ini adalah shape dia. So kalau tengok, contohlah bila x kita kosong, kita ada 4 tambah ln 8. So kita dapat 6 point something. So ini adalah 6.08 lah kita punya y-intercept. So kat sini domain will be starting daripada negative 8/3 until infinity. Tapi range kita akan jadi all real numbers. Okay, so kalau untuk ln, jangan risaulah dengan value kat depan ni, kita perlu ambil kisah. Kita ambil kisahnya dalam ln ni sahaja. Okay ke? Ada ke contoh lain lagi? Maksudnya yang lain pun lebih kurang je. Contoh macam ni pun sama. 9 ni tak payah ambil kisah pun. Kita tengok yang bahagian dalam ni. Okay. So nanti, okay. So nanti kamu boleh try tengok semua jenis shape ni. Mungkin by hari Rabu lah saya bagi tahu dia punya jawapan dia apa dekat, saya share dekat Google Classroom lah. Okay. So nanti next Friday, this Friday kita tengok composite function dengan inverse function lah. Alright. Sorry ni 2 jam straight Kesian korang. Okay ke kalau kita stop kat sini? Yang selebihnya nanti kamu try. Okay Okay, Okay, madam. Sebenarnya kamu boleh check guna satu apps ni nak tengok jawapan kamu betul ataupun tidak. Saya ada ke apps tu kat sini Education tak ada. So daripada sini sebenarnya kita boleh check juga kita punya graph tu betul ke tak. Saya pun kadang-kadang rujuk situ juga. Okay.
Alright, kita habis dekat sini lah untuk hari ini. So see you guys on Friday. Okay?